Hello, student. Welcome back after 2 weeks, Gawai and Raya holiday. So this week we are going to finish our last topic of 5, which is module 5, Prakarya untuk Syarikat Berhad menurut share. Okay, apa yang kamu faham dengan membaca topik ini? Syarikat Berhad, huh? So we are doing Syarikat Berhad, account untuk Syarikat Berhad, and kita akan membeli saham, kupiao, share, ha? Okay. Next. Okay. Apa itu syarikat berhad? Pertama sekali, kita akan tengok. Syarikat berhad adalah syarikat yang ditubuhkan di bawah Akta Syarikat 2016. Ini adalah teori. Okay. You must always obey the rules in Akta Syarikat 16. If you want to, set up a syarikat berhad, okay. Kemudian apa yang kamu perlu buat adalah sini. SSM, Suruhanjaya Syarikat Malaysia ini menyediakan panduan pendaftaran sesebuah syarikat. So you have to look at SSM. What are the information needed in order for you to set up a syarikat berhad? Dan setiap syarikat baru yang diterbukan ini perlu didaftarkan dengan pendaftar syarikat melalui portal MyCoID. Ini adalah teori 4. Kemudian, perlembagaan syarikat. Perlembagaan adalah rules and regulation. Ya. Dalam perlembagaan, when you want to sell a company, you need some rules and regulation. What are inside that rules and regulation? Pertama adalah tujuan syarikat di sini. Tujuan pertubuhan. Kemudian, keupayaan, hak kuasa atau keistimewaan syarikat perlu ditulis di dalam perlembagaan kalau berbeza dengan apa-apa peruntukan dalam Akta Syarikat 2016. Dia macam sama seperti ikatan perkongsian kamu kan. Apa-apa yang tak ada dalam akta ini, kamu kena masukkan sendiri. Dan apa lagi yang dimasukkan dalam perlembagaan? Perkara-perkara seperti cara pembayaran dividen. Dividen, we say is a keuntungan. Huh? Pengurusan dan pentadbiran syarikat. Okay. Semua ini akan dimasukkan dalam perlembagaan syarikat. Okay. Jenis syarikat kita ada dua jenis di Malaysia. Okay. Pertama adalah syarikat persendirian. Satu, another one, yeah, syarikat awam. Apakah perbezaan kedua-dua syarikat ini? Kita akan tengok slide seterusnya. Pertama sekali, perbandingan. Kita akan bandingkan syarikat persendirian dengan syarikat awam. Di sini. Okay. Syarikat persendirian. Okay. Every time you see, every time you will see company's name ending with Sendirian, SSD, Sendirian Berhad. Every time you see this, when you go outside, the company's name got a Sendirian Berhad. Maksudnya dia adalah syarikat persendirian. Okay, apakah ciri-cirinya? Bilangan ahli dia 1 sampai 50. 1 sampai 50. 1 until 50. Then bilangan pengarah dia. Bilangan pengarah dia satu orang saja. Okay. There is one CEO only. Then pemilikan share. Pemilikan share adalah kupiao. Okay. Kupiao saham. Okay. In other words, is saham. Who can own this share? Terbuka kepada siapa? Kepada individu, persatuan dan entiti perniagaan. Anyone can buy the share of this Sendirian Berhad. If you think that this company is doing very well, you want to buy and invest, then you can. Tidak, tetapi dia tidak disenaraikan di Bursa Malaysia. Tidak disenaraikan. Dan penyata kewangannya akan diedarkan saja kepada pemegang share sahaja. Okay? Just distribute. Then, macam mana dengan syarikat awam? Syarikat awam, you will see the shop name, the company name. Behind there is BHD Berhad.
Okay, you see this word berhadah sahaja. Tidak ada sendirian. Bilangan adi dia ialah 1 sampai infinity. Okay? Berapa banyak pun tak apa. DSM. Bilangan pengarah dia minimum mesti 2 orang. 2 CEO in that company. Pemilikan share dia siapa-siapa saja boleh belikan share dia. Dan apa yang berbeza adalah dia boleh disenaraikan di Bursa Malaysia. Means that it can go international. Dan penyata kewangan dia akan dibentengkan di AGM. Apa itu AGM? Annual General Meeting. Setiap tahun mesti ada AGM seperti PIBG kan. Nah, mesti dibentangkan kepada semua ahli-ahli dia. Kemudian kita akan tengok 5.2 ayuh. 5.2 jenis modal dan terbitan share. So now we are going to learn how do we calculate our stocks, how much money. Okay, share ada dua jenis juga. Satu ya jenis yang biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Satu lagi ialah share keutamaan. Kalau kamu adalah orang biasa, maksudnya kamu hanya boleh belilah share biasa saja. Share keutamaan biasanya untuk VIP saja. Nanti kita akan tengok siapa VIP itu. Okay, pertama sekali ya. Okay, apakah perbezaannya? Kenapa ada dua jenis share di sini? Satu, pertama kita tengok share keutamaan dulu. Okay, dividen dia ditetapkan setiap tahun. Sebelum kamu beli itu, dia akan beritahu, oh, share ini adalah tetap 6% setahun. So, every year, you will get a dividend of 6%. Tetap, ha? Dia tidak akan berubah jadi 5, 4. It won't go down. It won't go up also. Then, apa kenapa dia dipanggil keutamaan? Sebab, kamu akan terima dividend terlebih dahulu daripada pemegang share biasa. You will get all your dividend first. Ha? Which is a good thing because once the money is not enough, the pemegang share biasa mungkin tidak dapat dividen dia. Tetapi share keutamaan akan dapat dividen dia. Okay. Tidak berhak mengundi di AGM. You cannot vote. Or I want who can be the CEO of this company. You cannot vote because you are VIP. Okay. You will be very biased. Right. Continue. Berhak. This is a K, not D, berhak menuntut hak aset syarikat apabila dibubarkan. Apabila syarikat dibubarkan, you have the right to tuntutkan aset-aset syarikat. The money that you invested in, you can take back out. Okay? And then this is one important point, layak terima tunggakan dividen. Apa maksud ini? Tunggakan dividen. Tunggakan dividen. Accumulate. In English, is accumulate dividend. Means that this year, if your company did not receive any profit, right? You cannot get dividend, isn't it? But it is already fixed. It's already fixed for you that every year you must get this 6%, 8% of dividend. What if on that year, the company didn't get any profit? Means that you must get this year's profit on next year. Accumulate your dividend means that next year they have to pay you the dividend for the previous year. Okay, so this is VIP share. And then we human being yang biasa-biasa itu kita hanya boleh beli share biasa saja. Kalau dividend dia tidak tetap. When you buy, they won't tell you, oh, this year you will get how much dividend confirmed. No, it depends on the profit of the company. Tidak tetap. Sometimes you might get 9%, 10%. Sometimes you might get 2% only. Okay. Terima dividen jika ada lebihan selepas share keutamaan dapatkan dividen mereka. Okay. Second class citizen here. Okay. Ada hak mengundi di AGM. Okay. You can vote for anyone to be the CEO, to be the secretary and so on. Tidak layak terima tunggakan dividen. So, if let's say this year, your company because of MCO did not get any dividend, did not get any profit, means that pemegang share ini
tidak akan dapat dividen pada tahun itu. Tapi pada syarikat keutamaan, you can get your dividend for this year or the following year. Okay. Next. Okay, terbitan dan langganan syarikat. Terbitan dan langganan syarikat. Apa maksud di sini? Apa yang kamu faham? Terbitan means you produce, you terbit, you sell. Okay. Langganan. Langganan means you buy. Okay. Langganan means people buy the share. Okay. So here we have to calculate how much money and also we have to buat journal lah. Masukkan ke dalam journal am nanti. Okay. Pertama sekali ada tiga step di sini. Satu ialah terbitan share. You canton. Okay, terbit menerbitkan share kamu. Okay, open up to public. Syarikat menerbitkan share kepada orang ramai. Apa yang berlaku? Okay, syarikat akan terbitkan share. And then, orang ramai akan tengok sama ada dia mau belikan share ini atau tidak. So, second step, langganan share. Orang ramai melanggang share dan membayar langganan share dengan perlu. When you buy, you have to pay. Okay, then, third step would be tindakan susulan. Tindakan susulan, what will happen kalau too many people buy? If you only have this much share, you terbitkan this much share saja tetapi very laku, a lot of people buy. Jadi kita ada lebihan langganan di sini. Apa yang berlaku? Wang dibayar balik kepada pelanggan. You cannot issue more share yeah, because you already fixed your share. So if a lot of people buy and there are some overcrowded, you have to return back the money to them. Kalau ada kurangan langganan, if not so laku, huh, the balance akan ditanggung oleh penaja jamin. Apa siapa itu penaja jamin? Any institution, any broker, okay? In textbook, they explain to you, huh? They give you example. Broker, any institution, any company, big company, dia akan tanggungkan kurangan-langan kamu. Right? Then, apa yang important di sini? Okay, macam mana kamu kirakan modal diterbitkan dan berbayar penuh? When you sell off your share, kamu akan dapat modal. Okay, remember, apabila kamu jual share kepada orang ramai, dia akan bayar. Okay, duit itu akan jadi modal. Kita panggil dia modal diterbitkan dan berbayar penuh. Macam mana kamu kira? Okay, equals to bilangan share diterbitkan. Berapa share yang kamu terbit ini? Darab dengan harga satu share. Se-share maksudnya satu share itu kamu jual berapa ringgit? Boleh satu ringgit, dua ringgit ataupun lima ringgit. Depends lah. Okay. Kita tengok satu soalan di sini. Okay, contoh satu, mengira modal diterbitkan dan berbayar penuh. Okay, pertama sekali. Okay. Pertama sekali kita tengok baca. Ha? Syarikat percetakan berhak ditubuhkan untuk membekalkan bahan percetakan pada 1 Mac ini. Syarikat ini menerbitkan 200,000 unit 8% share keutamaan pada harga RM2 per share. Maksudnya satu share itu dia jual RM2 untuk share keutamaan. Ha? Dan ada 1,500,000. Yeah, this is in English is 1,500,000. Unit share biasa pada harga RM1 per share. Tengok ya, share biasa dia lebih murah.
Dan semua syar telah dilanggang dan dibayar penuh. Kiraj modal diterbitkan dan berbayar penuh bagi syar keutamaan dan syar biasa. Modal, dia suruh kamu kira modal. How do you get mod? Where do you get the modal from? From jualan syar kamu ini. Okay. Jadi kita kena kirakan. Hey, untuk syar keutamaan, how do you calculate modal yang telah diterima? Okay, telah terbitkan dan semua telah dibayar penuh. So you take this unit, 200,000 unit times 1 unit is 2 ringgit times 2. You get a 400,000. 400,000. $400,000 is from share keutamaan. Then, how about share biasa? You terbitkan 1,500,000 unit. And one share is 1 ringgit for this case. So, take this amount times together, you get a 1,500,000 of modal share biasa. Jadi, kamu kena kira jumlah modal ini. Okay, this is your working, ya. So 8%, okay. 8% share keutamaan is this, share biasa is this. So jumlah modal diterbitkan adalah 1,900,000. Next. Contoh dua di sini. Okay, one more contoh. Pada 1 Mac, syarikat Iman Jadi Berhad telah menerbitkan 300,000 unit. 300,000 unit. %6 syar keutamaan pada harga RM1 per syar dan 2 juta unit syar biasa pada harga 50 sen se-syar. Semua syarat telah dilanggar dan dibayar penuh. Kira apa? Hitungkan. You see, this is part A. Means got B and C lagi. Hitungkan modal diterbitkan dan berbayar penuh di sini. So, total, how much money you receive here. Same thing, you want to find, okay, 6%. Tadi kita tengok satu soalan yang contoh satu itu adalah 8%. Ini adalah 6%. Ini adalah untuk kamu kira dividen nanti. We haven't learned this yet. Dividen dia 6% setiap tahun. Ha? Dividen yang tetap. So, how do you do it? Same, take this unit times with how much money is a share. Tambah lagi this 2 million times with 50 cents a unit, a share. Ini adalah jawapan dia. 6% share keutamaan, you get this amount, ringgit Malaysia, unit times ringgit, you get this amount. So total jumlah dia adalah 1,300,000. So far okay? So far can? You're going to do some exercise lah. Okay, kemudian kita akan tengok merekod terbitan syar dalam jurnal am dan ledger. Jurnal am dan ledger. So, how do you record it now? It will only involve tiga account sini. Account yang perlu dibuka untuk merekod terbitan syar, tiga account yang perlu dibuka untuk merekod terbitan syar. Pertama adalah account permohonan syar biasa ataupun akaun permohonan syar keutamaan. Kedua, akaun modal syar biasa ataupun akaun modal syar keutamaan. It depends on what account, what share yang telah dibeli. Lastly, kamu akan terima duit kan? Jadi, akaun bank juga terlibat di sini. Tengok balik. Tengok balik nota ini. Terbitan dan langganan share ada tiga step kan? Step pertama adalah terbitan share di sini. Okay.
terbitkan, share kepada orang ramai. Macamlah kamu buat catatan channel up di sini. Pertama, dia kamu akan debitkan account permohonan share apa. Okay, depend on the question. Debit account permohonan. Then, credit account modal share apa. Okay, because why? Modal adalah equity pemilik kamu. According to Abang Le, modal adalah sebenar credit. So, when you have account modal, kamu akan kreditkan dia. Kemudian, debit account permohonan. Remember, ha? First step apabila kamu buat terbitan share. First. Kemudian, step 2 ada langganan share. People buy. When people buy, and they pay, right? They pay, what do you receive? You receive money. When you receive money, money itu akan dimasukkan ke mana? Ke dalam account bank. So, bank kamu akan bertambah. Kamu akan debitkan account bank kamu. Credit apa? You want to cancel off this contract of this account permohonan, right? You creditkan account permohonan kamu. So, this will be cancelled off, right? You tutup account ini. Maksudnya tutup. Account ini akan ditutup. Okay. Jalan-jalan merekod penerimaan wang untuk terbitkan share apa. Okay. Share biasa ataupun share keutamaan. Dan tindakan susulan di sini. Kalau ada lebihan longgangan, apa yang berlaku? Kalau kurangan, apa yang berlaku? Kita akan tengok contoh lagi. Okay. So far okay, huh? Okay. Pertama sekali. Pertama sekali kita tengok. Pada 1 Mac, okay, this is contoh 2, sama seperti previous one. Ha? Terbitkan ini, telah dilanggar dan dibayar penuh. So, just now part A, we already finish it, right? Kita telah dapat jumlah modal yang diterbitkan dan berbayar penuh. This much. Kemudian B, rekodkan terbitan 6% share keutamaan share biasa dalam journal am kamu. Okay? Journal am maksudnya kita kena buat seperti apa? Ini, journal am. Kemudian nanti C akan pindahkan ke dalam leja. I hope you know how to pindah, huh? Because you are already form 5. Okay, pertama sekali, journal am, ini adalah tajuk dia. Tarik butiran, debit dan kredit. Then, okay, apa yang berlaku? See, apabila kita ada permohonan, refer back to the previous question, ha? Kita ada terbitan, ha? Kita akan debitkan account permohonan 6% share keutamaan, this amount according to the question. Kita kreditkan modal 6% share keutamaan. This dividend have to follow your share keutamaan, mesti tulis 300,000 di sini. Okay. Ini adalah merekod terbitan 6% share keutamaan. Bisa share keutamaan, kita ada share biasa tak untuk soalan ini. Ada juga kan? Jadi, next one, still the same date, kita akan buat debit permohonan share biasa 1 juta. Credit modal share biasa 1 juta. Butiran dia, merekod terbitan share biasa. Okay. So, after this, kamu terbitkan. Kamu telah dilanggang dan dibayar. So, when you dilanggang dan bayar, kamu akan terima duit kan? Jadi, kamu akan debitkan bank kamu. Total amount. Yes. This total amount. You sell off everything. Credit apa? Credit this two lah. You can combine it in one journal. Kreditkan permohonan dia 6% share keutamaan. Kreditkan permohonan share biasa 1 juta di sini. So, butirannya merekod penerimaan wang daripada terbitan 6% share keutamaan share biasa. Okay, this is the basic. Then, after this, you need to transfer to your T account, right? T account, apa yang kena kamu buat? Kamu kena bukakan T account. Kena bukakan T account untuk kena bukakan T account.
Akaun untuk permohonan 6% syar keutamaan. Kamu kena buka T-account untuk akaun modal 6% syar keutamaan. So for this case, untuk akaun permohonan syar keutamaan RM300,000, you write it down here. Untuk modal RM300,000, you write it on credit side also. One. Okay. Contoh tiga di sini merekod kurangan langganan. Kurangan langganan. Kurangan langganan maksudnya tidak laku lah. You didn't sell off everything that you terbit. Pada 1 Mac ini syarikat Meli menerbitkan 1 juta unit share biasa pada harga RM1 per share kepada orang-orang awam. Tarikh tutup dia 15 Mac, jumlah wang yang diterima berjumlah 800,000. Terdapat kurangan langganan 200,000 here. Wang kurangan ini akan ditanggung oleh pihak penaja jamin. Siapa penaja jamin? Broker saham, institusi and so on. Okay, they will cover up for you. That's so good. Okay, rekodkan terbilang share ke dalam jurnal am dan ledger. Okay, this question they ask you to record dalam jurnal am dan ledger. Okay, pertama sekali sebelum kamu rekod, kamu kena tahu berapa modal kamu kira terbitan share biasa. For this case, they only give you share biasa. Ha? Dia tidak mau confuse you, dia tidak bagi share keutamaan. Okay, so what happened? Yes, share biasa. You take this, how many unit? 1 million unit times with 1 ringgit. Ha? You get this much. Okay. But you sell off how much only? 800,000. Maksudnya ada kurangan langganan 200,000. How do you record ya? Okay, pertama sekali. Okay, sama. Pertama sekali. Journal arm, we do like this. Okay, permohonan share biasa, modal share biasa, then got bank, right? You receive money, but it's not the same. The amount is not the same. Kamu hanya terima 800,000 sahaja. Jadi kamu kreditkan permohonan share biasa 800,000 sahaja. And apa yang berlaku? Kan penaja bank itu akan tolong bayar beli semua. So this amount adalah merekod penerima wang kurangan langganan. You still receive the money and you still kreditkan permohonan share biasa. Okay. So this is your journal arm. So after journal arm, you do the T account. So like this. Answer is like this. Okay. Actually, this question is from your textbook. How you can refer to your textbook. So kamu akan buka ke account permohonan share biasa kamu. Okay, so we go back, we will see. Debit 1 million. Debit side 1 million. Credit side got 800,000 and 200,000. So we do the T account, you see? 1 million and 800,000 and 200,000. Okay, butiran dia tulis, kenapa tulis ini? Butiran dia ikutkan the opposite account. Okay, bank, modal, share biasa. Okay. Not difficult, huh? Then, account modal, share biasa. Di sini, the account, it will appear at the credit side. Then, macam mana dengan account bank? Account bank ada dua urus niaga juga, debit dan debit, 800,000 and 200,000. Okay. Yeah. Ini adalah wang kurangan ditanggung oleh pihak penaja jamin di sini. Next one, the last one. Okay, contoh empat di sini. Contoh empat, kita tengok syarikat Flyway terbitkan 1 juta unit share biasa. Pada tarikh tutup permohonan, jumlah wang yang diterima adalah 1,200,000. 1 million and 200,000. Wang lebihan ha? Kalau lebihan di sini, yes. Dipulangkan kepada pemohon yang tidak berjaya. Okay, you have to return back. So, how do you record it in your
generated. First of all, you have to calculate how much. 1 million. Your modal is 1 million. Jadi ada terima 1,200,000. Jadi lebihan langgang 200,000 ya. How do you reckon? Lalu sekali kita tengok balik sini. Kena tarik dia. Okay. First, look at the tarik adalah Jun 30. Kamu ada terbitkan syair biasa ha, permohonan. Jadi kamu debitkan permohonan syair biasa. Kreditkan modal syair biasa. 1 million, 1 million. Then what happened? On the 17th, your bank receive. Kamu telah terima 1,200,000. Record it now. Kredit permohonan syair biasa 1,200,000. Then, for 17, again. Because ini adalah lebihan langganan. Apa yang berlaku? Kamu kena pulangkan duit kamu. Maksudnya, bank kamu kena take out, keluar, kreditkan 200,000 di sini. Jadi, bank kamu akan muncul di sebelah kredit 200,000. Kemudian, kamu akan debitkan permohonan syair biasa kamu. This one terbalik, ha? What do you mean terbalik? You see, it's different from here. Ini adalah kurangan langganan. You have to put in money from the penajah jamin. Insert more money in to your bank and then credit permohonan. But, kalau terlalu banyak, terlalu laku kan, kamu kena return back. Merekod bayaran balik kepada pelanggan di sini. Okay? So, after you did your journal up, kamu boleh buat T account now. T account. Just look at your textbook. Now is question in your textbook here. Okay, last one. 5.3. Equity pemilik syarikat berhad menurut share. Equity pemilik mesti menunjukkan modal diterbitkan dan berbayar penuh. Okay, contoh di sini. I'll just give you contoh here. Okay, syarikat ABC ya. PKK pada 31 Disember. Under equity pemilik. Biasanya untuk milikan tunggal, kita akan buat modal awal tambah tambahan, tambah untung bersih, tolak ambilan, kamu dapat modal akhir di sini. Dan akaun perkongsian kamu juga tidak sama. Kamu akan dapat akaun modal akaun modal Albert, akaun modal Elvis, akaun modal David, akaun semasa Albert, akaun semasa Elvis, akaun semasa David. Okay, different. Syarikat berhad juga tidak sama. Kamu tidak ada akaun semasa siapa-siapa saja sebab the money is invested by pemegang share. Jadi, macam mana kamu buat di sini? Modal diterbitkan dan berbayar penuh. How much unit? Ha? Contohnya, if this one got 300,000 of your unit, 300,000 unit, berapa persen share? 8% share keutamaan. Total modal adalah berapa? Tulis di sini. Kemudian mungkin share biasa kamu ada 1 juta di sini. 1 million. So you have 3. 1 juta unit share biasa. Berapa ringgit modal kamu? Jumlahkan dia, tulis amount dia di sini. Ini adalah PKK. Ikuti pemilik untuk syarikat berhad. Okay. So, this video is around 30 plus minutes. So, I want you to finish watch this and then we are going to do exercises. So, that's all for this week. Thank you, class.